Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam Berita Pagi Sarawak edisi Selasa 31 Oktober. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Cadangan penjualan tenaga boleh diperbarui oleh Sarawak kepada Singapura antara yang dibincangkan. Kaman temuramah khas bersama RTM Sarawak di Kuching. Sarawak bakal memiliki banyak kelebihan selepas mendapat semula kuasa autonomi pendidikan. Berita Pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dari Sungai hingga ke Segara Palas. Plastin pasti mereka.